Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jadi sebenarnya tengah hari ini selamat tengah hari saya ucapkan kepada yang menonton. Terima kasih. Sebenarnya saya memang tak maklum, tak ada pun expect nak buat online ni. Acik Noh, terima kasih. Ibunda yang sudi menonton. Sebenarnya saya nak cuba stand baru beli. Dia orang sponsor duit, suruh beli stand, tak adalah terpegang-pegang. Jadi alang-alang saya try. Jadi saya buatlah siaran ni, mudah-mudahan manfaat. Jadi insya-Allah tengah hari ini, tanpa membuang masa, kita akan membincangkan sambung daripada hari itu. Hari itu saya telah merekodkan tafsir surah Ad-Duha yang saya petik daripada kitab Tafsir Jalalain. InsyaAllah hari ini kita akan sambung dengan surah Asy-Syarh. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah istifhamu taqrir, pertanyaan untuk menerangkan. Ai tafsiran alam nashrah dengan bermaksud syarahna laka ya Muhammadu, telah kami terangkan kepada kamu wahai Muhammad. Allah Subhanahu wa taala telah menerangkan, melapangkan sadraka, melapangkan hati kamu, bin nubuwati wa ghairiha, dengan kenabian dan selain daripadanya, selain daripada kenabian. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayat yang pertama ini, Allah Subhanahu wa taala telah melapangkan, menerangkan dada Rasulullah, yakni hati Rasulullah, untuk menerima wahyu dan selain daripadanya, selain daripada wahyu. Ialah lapang dada untuk menerima wahyu, lapang dada untuk menerima ujian-ujian hebat daripada umat. Jatuh pula dah. Wa wada'na anka wizraka. Wa wada'na anka wizrak. Wa wada'na yakni hatatna anka wizraka. Hatatna telah menggugurkan oleh kami, yakni Allah Subhanahu wa taala telah menggugurkan, anka daripada engkau, daripada kamu wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam, wizraka yakni bebanan kamu, bebananmu, yakni beban menjadi seorang rasul, menyampaikan risalah kepada umat. Allazi anqadha, yakni anqadha dengan maksud asqala zahraka, yang membebankan belakangmu. Wa hadza, dan ini firman Allah Taala ni.
Wa hadza ka qaulihi, dan ini firman Allah Ta'ala ayat ketiga ni seperti firman-Nya Allah Ta'ala, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika, supaya mengampunkan untuk kamu, mengampunkan oleh Allah ma taqaddama, perkara yang telah terdahulu, min zambika, daripada dosamu. Ini nak cerita Allah Ta'ala meringankan rasa beban Rasulullah menjadi seorang Nabi untuk guide para umat baginda. Wa rafa'na laka zikraka, dan kami angkatkan bagimu sebutanmu, bi an tuzkara ma'a zikri, dengan bahawa disebutkan akan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'a zikri, beserta sebutanku, sebutan Allah, fil azan, di dalam azan, wal iqamah, dan qamat, wat tasyahudu, dan tahiyat, wal khutbati wa ghairiha, dan khutbah dan selainnya. Mana disebutkan nama Rasulullah bersama dengan nama Allah. Ialah bila orang azan kan, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi disebut sekali, sebut sama-sama. Fa inna ma'al usri, yakni fa inna ma'al syiddati, maka sesungguhnya beserta kesusahan, yusran, yakni suhulatan, ada kesenangan. Inna ma'al usri yusran, sesungguhnya beserta kesusahan, yusran, ada kemudahan. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, qasa minal kufari syiddatan, merasai baginda sallallahu alaihi wasallam daripada orang-orang kafir, syiddatan, kesusahan, summa hasala lahul yusra, kemudian hasil bagi baginda al-yusru, oleh kemudahan, kesenangan, binasrihi alaihi, dengan menangnya baginda sallallahu alaihi wasallam ke atas mereka itu. Fa iza faragta fansab, fa iza faragta minas salah, maka apabila selesai kamu daripada menunaikan solat, fansab, yakni it'ab fid du'ai, mana bersungguh-sungguhlah pada meminta doa. Wa ila rabbika farghab, dan kepada Tuhanmu farghab, yakni fatadarra, maka merendah diri dan bersungguh-sungguh memohon. Jadi dalam ayat ni, walaupun pada segi zahirnya Allah Subhanahu Wa Taala tujukan kepada baginda secara khusus dengan domir-domir yang kita bacakan tadi, rabbika, faragta. Jadi domir-domir tersebut khusus ditujukan kepada Rasulullah. Tetapi pada segi umumnya, ia juga ditujukan kepada kita, yakni umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita kena faham. Jadi antara intipati yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini, bila kita menyebutkan Rasulullah, contohnya bila kita berselawat, Allah Ta'ala akan menaikkan darjat kita. Jadi rajin-rajinlah berselawat. Dan kita kena faham di sini perkataan al-usri, fa inna ma'al usri yusran. Yusran di sini ada dua, usri pun ada dua. Tetapi al-usri Allah Subhanahu Wa Taala sebut dengan domir, dengan kalimah ma'rifah, yakni alif lam ma'rifah. Sedangkan perkataan yusran Allah Subhanahu Wa Taala sebut dengan isim nakirah,
dengan tanwin sahaja, tak ada alif lam. Jadi dalam nahu, perkara begini memberi faham kepada kita bahawa al-usri, kesusahan tadi satu, manakala yusron, kemudahan tadi, senang tadi dua. Yang ini bermaksud senang, susah dan kemudian akan diiringi dengan senang. Contoh macam yang kita alami sekarang lah. Kita mengalami wabak corona. Jadi susah, terutama orang yang bekerja sendiri memang susah. Kan? Berniaga contoh kan. Memang susah. Nak buka kedai payah, yang tu payah. Jadi dalam susah tadi kita kena ingat, insya-Allah Allah Ta'ala akan iringkan kesenangan, iringkan kemudahan. Mudah insya-Allah. Dan dalam ayat ni juga Allah Ta'ala sebut fa'iza faraqta fansab, yang bererti apabila kita selesai daripada menunaikan solat, jangan malas untuk berdoa. Mintalah kepada Allah. Minta. Insya-Allah Allah Ta'ala akan kabulkan. Allah Ta'ala akan kabulkan hajat kita. Alhamdulillah, saya kabar baik. Jadi di sini mudah-mudahan kita dapat memahami, mengambil iktibar daripada surah Asy-Syarhi yang Allah Ta'ala sebutkan dan boleh diamalkan. Satu lagi antara kelebihan surah Asy-Syarhi ni, bila kita amalkan, contoh rasa sempit dada, baca insya-Allah Allah Ta'ala akan lapangkan. Perkara bila lapang, benda bila jadi lapang, dada kita lapang, kita boleh berfikir dengan positif. Kalau sempit memang susah lah. Kadang-kadang bila dada sempit, kadang masalah tu bukan besar mana pun. Masalah tu simple je. Tapi disebabkan dada tu sempit, benda simple jadi besar, jadi susah. Okey, seterusnya kita akan bacakan satu surah lagi. Saya akan bacakan satu surah lagi. Surah At-Tin. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaitun. Demi tin dan zaitun. Tafsiran dia al-ma'kulaini, yakni dua yang dimakan, yakni demi buah tin dan juga demi buah zaitun. Ataupun ada tafsiran yang kedua mengatakan watini wa zaitun ni jabalaini bisyami, dua nama gunung, dua nama pergunungan yang berada di Syam. Syam ni yakni Syria, Lebanon, Jordan dan Palestin. Itu kawasan Syam lah tu. Kalau zaman dulu dinamakan Syam. Yunbitanil ma'kulaini, yang tumbuh pada gunung tadi, dua gunung tadi tumbuh tumbuhan yang dimakan tadi, yakni tumbuhan at-tin dan tumbuhan az-zaitun. Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan tin dan juga zaitun. Antara yang kita dapat memahami daripada ayat ini bahawa dua jenis tumbuhan ni penting. Lagipun dalam perubatan Islam dari segi untuk imunisasi kan, dua buah ni sangat bagus. Tambah sekarang ni nak dapat tin zaitun ni senang je, pergi kedai ada jual lah. Tak macam dulu. Kalau dulu mungkin nak kena pergi Mekah dulu. Waturi sinin, waturi sinin, turi sinin al-jabalil ladzi kallamallahu ta'ala alaihi Musa, ialah nama gunung yang bercakap oleh Allah Ta'ala di atasnya Musa, kepada Nabi Musa. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bercakap dengan Nabi Musa semasa Nabi Musa berada di Tur. Wa makna sinina, dan makna sinin al-mubarak. Makna sinin tu ialah yang diberkati. Jadi maksud di sini waturi sinin, demi bukit Tur, demi gunung Tur yang diberkati. Ataupun tafsiran yang kedua, Al-Hasan, Al-Hasani bil asjaril musmirah, gunung Tur yang cantik
dengan pohon-pohon yang berbuah. Itu antara maksud sinin. Jadi sinin di sini ada dua makna. Makna yang pertama maksudnya al-mubarak, yang diberkati. Maksud yang kedua dengan makna pohon yang berbuah. Wa hadzal baladil amin. Al-baladil amin yang dimaksudkan Makkah, ialah Makkah. Wa hadzal baladil amin, demi ini negeri al-amin yang aman. Jadi negeri yang aman yang dimaksudkan dalam ayat yang ketiga ini ialah Makkah, Makkah. Li amnin nasi fiha, kerana aman manusia yang berada di dalamnya, di dalam Makkah. Jahiliyatan wa islaman, orang jahiliyah dan orang Islam. Mana orang jahiliyah yang duduk di Mekah pun aman. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insan, yakni al-jinsa. Demi sesungguhnya telah menciptakan oleh kami, Allah Ta'ala telah menciptakan jenis manusia fi ahsani taqwim, yakni fi ahsani ta'dilin li suratihi, pada sebaik-baik, pada yang paling baik ta'dil, makna saksama, li suratihi, bagi rupa parasnya. Jadi Allah Ta'ala ciptakan kita ni sebaik-baik, selengkap-lengkap kejadian. Mana paling elok lah. Yelah, kalau tengok manusia pun dengan binatang, manusia lah elok lagi kan. Kaki kat bawah, tangan kat atas kan. Rupa paras pun cantik. Tak adalah macam binatang. Tak adalah macam pokok kayu ke gunung ganang. Tak adalah. Summa radadnahu asfala safilin. Summa radadnahu fi ba'di afrodihi. Kemudian mengembalikan oleh kami akan manusia, akan manusia, fi ba'di afrodihi, pada sebahagian jenis-jenisnya, asfala safilin, serendah-rendah daripada yang rendah. Jadi asfala safilin ni kinayatan anil harami wa dha'fi, ialah perumpamaan daripada tua dan lemah. Jadi Allah Ta'ala ciptakan kita manusia sebaik-baik kejadian, kemudian Allah Ta'ala kembalikan balik jadi tua, jadi lemah, tak larat dan sebagainya. Jadi bila dah jadi tua, fayan kusu amalul mu'min, maka menjadi kuranglah amalan orang beriman, an zamanis syabab, daripada zaman muda. Wa yakunu lahu ajruhu wa yakunu lahu ajruhu, dan adalah baginya, bagi orang tua tadi, ajruhu, ganjaran pahalanya, ganjaran pahala orang muda. Jadi dalam ayat ni Allah Ta'ala nak cerita pada kita, kalau kita zaman muda rajin sembahyang, rajin puasa, ialah tubuh kuat kan, rajin bersedekah, rajin tolong orang, nanti bila kita jadi tua dah tak larat, Allah Ta'ala akan berikan ganjaran sama seperti waktu kita muda. Jadi sebab itulah jangan beramal tunggu tua, amallah mula daripada zaman muda. Sementara kita sihat, boleh sembahyang banyak, bangun malam. Nanti bila dah tua, dah tak larat, Allah Ta'ala akan bagi ganjaran sama seperti waktu muda yang kita rajin sembahyang. Jadi itu maksud dia. Illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Illa dengan makna lakin, tetapi alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wa amilus solihat, dan beramal soleh, falahum ajrun ghairu mamnun. Ghairu mamnun tu maksudnya maqtu'in. Falahum ajrun, maka bagi mereka itu orang beriman dan beramal soleh, ajrun ghairu maqtu'in, ganjaran yang tidak putus. Itu dikatakan bila orang beriman dan beramal soleh ketika muda, bila dia tua tak larat, masa muda dia sembahyang berdiri, masa tua dia sembahyang duduk contoh. Jadi kalau ikutkan sembahyang duduk ni, pahala dia separuh daripada sembahyang berdiri kalau sembahyang sunat.
Tapi disebabkan dia dah tua tak larat, waktu muda dia sembahyang berdiri, waktu tua dia sembahyang duduk, dia dapat pahala sama macam zaman dia sembahyang berdiri ketika muda. Wafil hadisi, dan sabit di dalam hadis, idza balagal mu'min minal kibar, apabila sampai oleh orang beriman pada waktu tua, ma yu'jizuhu anil amal, perkara yakni amalan-amalan ibadah yang melemahkan akan dia daripada beramal. Jadi bila tu tak larat, nak zikir banyak pun tak larat, baca Quran sikit dah tertidur, sembahyang malam pun tak boleh nak banyak. Kalau dulu zaman muda sembahyang tarawih 20 rakaat tu selamba je kan, tapi bila dah tu tak larat, buat 8 je kan. Kalau zaman muda sembahyang tasbih boleh tahan, sujud lama-lama. Bila dah tua sujud lama-lama dah sakit kepala, pening. Jadi orang beriman, kutiba lahu makana ya'mal, nescaya dituliskan bagi dia, bagi orang beriman yang dah tak larat tadi, makana ya'malu, amal ibadah, yakni perkara amal ibadah yang telah ia dahulu beramal. Jadi dulu kalau dia dah beramal, dia sihat, dia beramal. Bila dia dah tua, dia tak larat, dia amal secara orang tak larat, dia dapat pahala sama seperti waktu dia muda dahulu. Fama yukadzibuka ba'du biddin, fama yukadzibuka, maka apalah suatu yang mendustakan akan kamu, ayyuhal kafir, wahai orang yang tak percaya, orang kafir. Ba'du, yakni ba'da ma zukira min khalqil insan, selepas daripada perkara yang disebutkan daripada ciptaan manusia, fi ahsana suratan, pada sebaik-baik rupa paras, summa raddahu ila arzalil umur, kemudian Allah Ta'ala mengkembalikan akannya, akan manusia, kepada sehina-hina, serendah-rendah umur, yakni tua. Allah Ta'ala jadikan muda, kuat, sihat. Kemudian Allah Ta'ala jadikan tua, tak larat, kena hujan sikit dah rasa nak demam. Adali alal qudrati alal ba'si, yakni Allah Ta'ala ceritakan tentang Allah Ta'ala boleh menjadikan manusia yang kuat tadi zaman muda, kemudian tak larat zaman tua, jadi kuat, boleh jadi lemah. Menunjukkan di atas kekuasaan Allah alal ba'si, di atas menghidupkan kembali setelah mati. Biddini, yakni bil jazail masbuki bil ba'si wal hisab, dengan balasan yang didahulukan dengan bangkit kembali setelah mati, wal hisab, dan kiraan amal. Ai ma yaj'aluka mukazziban bizalika wala ja'ila lahu, apakah suatu yang boleh menjadikan akan kamu, wahai orang kafir, tidak mempercayai dengan demikian itu, dengan bangkit setelah mati. Wala ja'ila lahu, sedangkan tidak ada yang menjadikan baginya, tidak ada selain Allah yang boleh menjadikan manusia daripada kuat jadi tak larat. Jadi macam itulah, daripada mati Allah Ta'ala hidupkan kembali. Jadi bila kita baca surah At-Tin ni, perkara yang kita kena faham, masyarakat jahiliah zaman Rasulullah memang tidak mempercayai hidup setelah mati. Dia orang tak percaya. Dia orang percaya bila manusia ni mati habis. Habis, tak ada dah, nak hidup balik tak ada. Jadi dalam ayat ni Allah Ta'ala menceritakan tentang Allah Ta'ala menciptakan manusia yang sihat, yang kuat zaman muda. Allah Ta'ala boleh jadikan tak larat ketika zaman tua, menunjukkan Allah Ta'ala berkuasa untuk menghidupkan manusia setelah mati. Alayhisallahu biahkamil hakimin, yakni biahkamil hakimin dengan maksud huwa aqdal qadin. Alayhisallahu, adakah tidak Allah Subhanahu wa ta'ala aqdal qadin, yang paling menghukum daripada yang menghukum, wa hukmuhu bil jazai min zalika, dan hukumannya Allah dengan membalaskan daripada demikian itu, yakni memberi balasan yang baik dapat hukuman baik, yang buruk dapat hukuman buruk, wal iyazbillah. Wa fil hadisi, dan sabit di dalam hadis, man qara'a wattini ila akhiriha, barang siapa yang membaca surah At-Tin hingga akhirnya, falyakul, maka hendaklah dia mengucapkan,
bala wa ana ala zalika min wa ana ala zalika minasyahidin. Jadi disunatkan kita bila baca surah Tin sampai akhir alaihissallahu bi ahkamil hakimin, disunatkan kita baca bala wa ana ala zalika minasyahidin, dengan maksud bahkan saya di atas demikian itu, di atas kekuasaan Allah menghidupkan kembali orang yang telah mati, minasyahidin, tergolong daripada golongan orang-orang yang bersaksi. Sebab dalam ayat yang terakhir Allah Ta'ala bertanya, Allah Ta'ala tanya, alaihissallahu bi ahkamil hakimin, bukankah Allah ialah yang paling menghukum daripada yang hukum? Mana hukuman Allah Ta'ala itu sebenar, adanya hari pembalasan, adanya hidup sesudah mati. Jadi bila Allah Ta'ala soal, sunat kita menjawab. Ini cara kita berinteraksi dengan Al-Quran. Jadi bila habis baca, kita pun jawab bala wa ana ala zalika minasyahidin. Disunatkan. Sama ada kita waktu sembahyang pun sunat kita baca. Jadi itulah sahaja untuk sesi tengah hari ini. Minta maaf banyak mengganggu waktu. Terima kasih kepada yang menonton. Sadaqallahul azim. Yang mana silap tu daripada saya lah. Saja nak test ni kaki handset ni kan, goyang juga pun. Okey, terima kasih banyak. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Walhamdulillahirabbil alamin.